Oleh itu, negeri Perak juga berhasrat untuk menjadi pengerah utama makanan negara. Tapi selalu kami dengar fenomena pengusiran petani-petani kecil yang bercucuk tanam di atas tanah kerajaan. Mereka tanah mereka diberi milik kepada pihak yang lain, terutamanya pemaju-pemaju yang juga termasuk MBN juga yang telah diberi milik ataupun dengan izin alienated tanah kerajaan. Oleh itu, saya cadangkan sudah tiba masanya kita mengubahsuaikan undang-undang yang mengenai tanah. Dan pengubahsuaian undang-undang tanah ini hendaklah dilaksanakan untuk menangani fenomena pengusiran petani-petani kecil. Dan fenomena ini sedang berleluasa di seluruh negara dan membawa beberapa impak yang negatif. Antaranya, kehilangan punca rezeki beratus-ratus petani kecil setiap tahun, mengurangkan tahap sara diri negara kita dalam penghasilan sayur-sayuran, buah-buahan dan hasil ternakan kambing, lembu dan ikan. Menyekatkan semangat petani kecil melabur demi meningkatkan pengeluaran mereka kerana mereka tidak yakin terhadap tanah yang mereka sedang usahakan. Juga meningkatkan risiko banjir kelat di kawasan hilir pada kawasan pertanian yang dibangunkan sebagai kawasan perkilangan ataupun perumahan. Undang-undang baru ataupun undang-undang yang kami ada sekarang boleh diubahsuai di peringkat negeri. Kerana setahu kami, tanah, perkara tanah adalah di bawah bidang kuasa negeri dari segi berlembagaan persekutuan. Dan undang-undang ini boleh digunakan untuk menghalang pemberian milik tanah kerajaan dengan izin alienation of government land kepada pihak lain. Saya catatkan, sekiranya tanah tersebut pada masa itu sedang diusahakan oleh petani-petani dan petani-petani tersebut telah pun memohon tanah tersebut ataupun mereka telah pun memegang TOL dengan izin Temporary Occupation License ataupun lesen menduduki sementara. Saya cadangkan keutamaan ataupun dengan izin priority hendaklah diberikan kepada petani-petani tersebut. Sekiranya mereka pegang TOL ataupun telah memohon tanah ataupun mereka boleh membuktikan suatu tempoh masa yang telah mereka mengusah tanah-tanah tersebut. Dan sekiranya kerajaan negeri tiada pilihan lain tapi terpaksa memberi milik tanah kepada pihak lain, saya cadangkan kerajaan hendaklah mengambil kira faktor-faktor berikut. Nombor satu, bilangan petani dan penternak yang sedang menjalankan aktiviti pertanian ataupun penternakan di atas tanah itu. Kedua, bilangan petani dan penternak yang telah menjalankan aktiviti pertanian ataupun penternakan di atas tanah itu dalam tempoh saya catatkan 12 bulan sebelum tarikh permohonan. Ketiga, keluasan kawasan yang dipakai oleh setiap petani ataupun penternak dan juga jenis dan jumlah hasil mereka dalam 2 tahun yang lalu. Dan akhirnya, kerajaan juga hendaklah mengambil kira cadangan contohnya pendapit tanah yang berkenaan, terhadap tanah yang boleh diberikan sebagai tanah gantian ataupun jumlah pampasan dari segi wang untuk petani dan penternak yang terlibat. Undang-undang baru ini boleh mewujudkan satu sistem semak dan imbang dengan izin check and balance dari segi undang-undang dalam proses pelubusan tanah kerajaan. Jika pada masa itu tanah sedang diusahakan oleh petani ataupun penternak kecil. Pada masa yang sama, undang-undang baru juga boleh menghendaki tanah bernilai komersial
hanya boleh diberi milik melalui proses tender terbuka. Pagi ini, rakan saya YB dari Kebayang telah pun menanya terus kepada YB Pangko sama ada ia adalah suatu dasar kerajaan bahawa tanah komersial hanya boleh dijual kepada pihak-pihak lain melalui suatu proses tender terbuka ataupun dengan izin open tender. Nampaknya YB Pangko tidak secara langsung menjawab soalan Kebayang dan saya sekali lagi dengan ini menanya sama ada kerajaan negeri ingin menjadikannya suatu dasar kerajaan seperti apa yang diamalkan di Pulau Pinang, di Singapura, di Hong Kong, bahawa tanah komersial adalah diberi milik hanya melalui suatu proses open tender dengan izin. Dan enactment baru di peringkat negeri boleh digubal dan dilulus dalam Dewan Yang Mulia ini untuk mencerminkan cadangan saya di atas, sekiranya kerajaan negeri adalah jujur dalam membela nasib petani-petani, peternak-peternak dan juga jujur dalam membangunkan sektor pertanian. Isu kedua, Duli Yang Mulia Tuanku telah pun bertitah bahawa bilangan kemalangan jalan raya yang berlaku di negara ini adalah antara yang tertinggi di dunia. Timbalan Speaker, untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, di kawasan saya, kemalangan jalan raya juga kerap berlaku di sepanjang jalan besar Malim Nawa, iaitu suatu jalan yang menyambung Pekan Kuala Tipang dan Pekan Malim Nawa sehingga ke Pekan Tanjung Tualang. Pada April, dua tahun yang lalu, saya telah pun berjumpa dengan pihak JKR untuk berbincang dengan mereka mengenai cara-cara untuk menyelesaikan ataupun mengurangkan bilangan kemalangan di jalan utama itu. Pada masa itu, statistik yang saya memperolehi dari Polis Daerah Kampar adalah berlakunya sebanyak 30 kes kemalangan yang telah pun dilaporkan kepada polis dari bulan Jun 2013 sehingga April 2014, di mana sekurang-kurangnya satu kes telah pun mengakibatkan kemautan. Selepas itu, saya juga telah pun menulis pada bulan Mei tahun itu, tahun yang lalu, kepada Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia yang dengan izin juga dikenali sebagai MIROS untuk mendapatkan pertolongan mereka dalam perkara ini. Saya telah pun menghubungi Ketua Pengarah MIROS iaitu seorang yang bernama Profesor Wong dan Profesor Wong telah pun menghantar pasukan safety audit dan pasukan crash team ke Pekan Malim Nawa untuk menjalankan kajian di tempat kejadian. Dan setahu saya, MIROS telah pun mengemukakan beberapa cadangan yang sebahagiannya telah pun dilaksanakan oleh JKR seperti beberapa dengan izin speed breaker dan juga papan tanda. Di sini saya ingin mengucap terima kasih kepada JKR juga atas pelaksanaan sebahagian cadangan MIROS. Walau bagaimanapun, maklum balas yang kini saya terima daripada penduduk-penduduk Malim Nawa adalah walaupun jumlah kemalangan telah pun berkurang, tetapi mereka masih ingin memohon supaya bonggol ataupun HAM dibina ke atas jalan tersebut. Kerana di sana terdapatnya banyak kenderaan, khususnya kenderaan berat seperti lori, selalunya pandu laju dan mengakibatkan kemalangan. Pada perjumpaan saya dengan pihak JKR, saya difahamkan
bahawa kerana jalan Malim Nawa ini dianggap sebagai satu jalan jalan utama, bongkok tidak boleh dibina. Tapi saya telah pun menghubungi sekali lagi dengan Profesor Wong pada bulan September dan Oktober tahun yang lepas, dan Myros telah pun mencadangkan JKR boleh mengkaji semula kemungkinan pembinaan lebih banyak dengan izin transverse bars ataupun dengan izin yellow strips pada beberapa tempat yang wajar. Saya di sini menggesa JKR agar menimbang semula kemungkinan membina HAM di tempat yang sesuai, kerana terdapatnya dua buah sekolah yang di sekitar jalan itu, iaitu Sekolah Rendah Kampung Tuarang Sekar yang mempunyai lebih kurang 600 murid-murid, dan juga Sekolah Ying Sing, SRJK Ying Sing, yang mempunyai lebih kurang 1,000 murid-murid. Walaupun jalan ini mungkin dianggap sebagai jalan utama, tetapi di penduduk-penduduk Malim Nawa tanya saya kenapa di Ipoh, di banyak jalan yang lebih besar, lebih panjang daripada jalan Malim Nawa ini, bongkok ataupun HAM boleh dibina, tetapi tidak boleh dibina di jalan Malim Nawa, jalan besar Malim Nawa. So saya pun tidak boleh jawab mereka. Menurut maklum balas yang saya terima, satu lagi faktor yang menyumbang kepada kemalangan tersebut adalah lori yang mengangkut basih. Mereka pandu di luar waktu yang dibenarkan ataupun dijadualkan, dan juga kelebihan berat. Untuk mengurangkan bilangan kemalangan, adalah penting juga pihak berkuasa tempatan hendaklah memperbaiki potholes dengan izin ataupun lubang yang di atas jalan menurut masa dengan izin response time yang ditetapkan. Mengikut jawapan yang saya terima dari Kerajaan Negeri pada sidang yang lepas di Dewan Yang Mulia ini, response time yang wajar adalah hanya 3 hari. Dan saya nampaknya ini selalu tidak diikuti. Hanya 3 hari yang ditetapkan untuk memperbaiki potholes yang dengan izin yang dilaporkan kepada majlis-majlis tempatan. Tadi saya sebut mengenai lori basih yang pandu laju dan kelebihan berat, tetapi tiada tindakan ataupun tak cukup tindakan enforcement dengan izin ataupun pelaksanaan yang diambil ke atas lori tersebut. Ini saya sedih, walaupun saya dilantik sebagai ahli jawatan kuasa mengenai kejurian bahan batuan, saya pun tidak ada apa-apa kuasa pelaksanaan. Ini terbagi kepada kesemua jawatan kuasa yang dibentuk, kerana saya berpendapat jawatan kuasa tersebut tidak diiktirafkan oleh Exco Kerajaan. Oleh itu, jawatan kuasa tersebut, dia ada executive power atau dengan izin ataupun kuasa eksekutif, dan oleh itu dia ada budget belanjawan ataupun peruntukan dari kerajaan untuk menjalankan aktiviti-aktiviti ataupun tindakan pelaksanaan. Ia juga tidak dipentang di hadapan Dewan Yang Mulia ini, dan oleh itu belum diiktirafkan oleh Dewan. Contohnya, YB Setiawan, seorang timbalan Presiden jawatan kuasa lalat, tapi dia pun tidak diberi kuasa untuk tangkap lalat. So, tak apa jelas ya, Mat. Apa maksud tadi? Ya, YB Setiawan suruh tangkap lalat? YB Setiawan dilantikkan sebagai timbalan pengerusi jawatan kuasa lalat. Tapi nampaknya dia pun dengan izin powerless, tidak boleh buat apa-apa.
Kerana dia ada executive power. Maksud executive power contohnya macam dengan izin PAC, Public Accounts Committee, ia adalah suatu select committee ataupun jawatan kuasa pemilihan yang dibentang di hadapan Dewan ini. Mereka ada kuasa pelaksanaan, boleh panggil saksi, boleh send for papers and documents dengan izin and witnesses. Tapi kesemua kuasa ini tidak diberikan kepada jawatan kuasa yang kini ada selain daripada tiga select committee yang ditetapkan di bawah perintah-perintah tetap macam Public Accounts Committee, jawatan kuasa keistimewaan dan hak dan kebebasan dan jawatan kuasa perintah tetap. Hanya tiga jawatan kuasa yang diiktirafkan ataupun direcognize dengan izin. Tetapi yang lain, saya ingat the more I look at it, dengan izin is like a toothless tiger yang tidak ada kuasa. Satu contoh yang saya berikan tadi adalah lori pasir yang masih pandu laju. Walaupun saya nampaknya sendiri pun saya tidak boleh buat apa-apa. Tapi takkan yang Muhammad sendiri pula nak tahan lori tu? Sanggup yang Muhammad kalau diberi kuasa? Yang Muhammad tahan lori pasir? So, cadangan saya sama ada either committee ini diberi keiktirafan daripada recognition daripada Dewan ataupun lebih bagus kami tidak boleh apa kata dilantikkan di dalam komiti lagi. Isu satu lagi di kawasan Dun saya mengikut apa yang Duli Yang Mulia Tuanku Petita bahawa kerajaan negeri Terabun memberuntukkan 10 juta ringgit kepada sektor pelancongan pada tahun ini dan Perak berhasrat mahu memastikan industri pelancongan pesat berkembang. Di kawasan saya juga terdapatnya satu pekan yang merupakan tempat penarikan pelancongan iaitu Tanjung Tualang. Untuk menarik lebih ramai pelancong ke Tualang, pada November tahun lepas saya telah pun menulis kepada pihak Majlis Daerah Batu Gajah dan juga kepada YB Tualang Sekar iaitu ahli Exco Kerajaan yang merupakan pengerusi jawatan kuasa perancungan untuk mencadangkan pembinaan satu pintu gerbang ia boleh dalam bentuk replika udang air tawar Tualang ataupun apa-apa corak lain yang kerajaan negeri ingat sesuai. Dan saya juga memohon bagi pihak penduduk-penduduk Tualang kepada peruntukan kerajaan diberikan untuk tujuan tersebut. Tujuan pembinaan pintu gerbang ini adalah sebagai satu mercu tanda kepada Pegan Tanjung Tualang sebagai pusat pelancongan makanan yang terkenal dengan udang air tawarannya. Boleh pendekkan ucapannya, Mak? Tinggal 2 minit lagi. Terima kasih. Terima kasih, Speaker. Ia amat digemari oleh penggemar-penggemar makanan laut dan pelancong-pelancong dari luar daerah Tualang sejauh dari KL dan Singapura. Sekarang terdapat lebih kurang 13 restoran makanan laut di Tualang. Selain daripada keenakan makanan lautnya, Tanjung Tualang juga boleh diketengahkan menjadi destinasi pelancongan kapal korek biji timah yang juga boleh menjadi produk penarikan pelancong yang mampu menambah jumlah kehadiran pelancong-pelancong ke negeri Perak. Tanjung Tualang amat dikenali kerana pada suatu masa dahulu pernah mempunyai beberapa buah lombong biji timah yang beroperasi dengan skala besar. Kapal korek yang pertama di negara ini sejak tahun 1913 berada di tapak sebuah lombong di Batu 6 Tualang yang saya diberitahu akan terbuka kepada pelancong-pelancong lagi. Oleh itu, saya memohon sekali lagi kelulusan pembinaan gerbang tersebut dengan keberuntukan khas kerajaan negeri. Semakin ramai pelancong, semakin berjayanya tahun melawat Perak 2017 iaitu tahun depan adalah tahun melawat Perak. Akhirnya saya ingin menyentuh ke atas satu isu tempatan iaitu isu bekalan air. Sehubungan dengan itu, saya telah pun membawa masalah bekalan air ke lebih kurang 10 gerai-gerai di Pasar Awam Tanjung Tualang yang terputus-putus
Dan kadang kalau langsung dia ada air dan pemilik gerai-gerai hendaklah mengambil air dari toilet tandas. Nasib baik setelah saya membawa isu tersebut ke dewan ini pada sidang yang lepas dan setelahnya dilaporkan di media, saya berterima kasih kerana akhirnya ia dapat perhatian YB Sungai Manik. YB Sungai Manik telah pun menganjurkan lawatan kerja dengan semua pihak yang berkenaan termasuk SPAN, LAP dan Majlis Daerah Batu Gajah iaitu pada 14 hari bulan Januari tahun ini. Selepas ini, macam ada dengan izin magic, perkara air tersendirinya menjadi biasa untuk tempoh 1-2 minggu. Tapi selepas itu tiap-tiap minggu bila saya melawat pasar awam ini, malangnya masalah lama menurut pemilik-pemilik gerai telah pun kembali lagi. Dan sekarang Mat, masa dah cukup ya Mat? Ya. Dan saya harap YB Sungai Manik boleh memastikan kerja baik boleh sistem perkaraan air dijalankan dengan serta-merta kerana sekarang hanya tangki yang dipekalkan oleh LAP yang berfungsi sebagai cara sementara saja yang digunakan oleh pemilik-pemilik gerai. Sekali lagi saya terima kasih kerana mengizinkan saya berbahas ke atas titah ucapan Tuan Yang Mahamulia Tuanku. Terima kasih.